Salam hormat dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Bumawin dalam berita pagi Sarawak edisi Jumaat 16 Jun. Sarawak merancang meningkatkan penanaman alga sehingga 4000 hektar di Bidulu yang dijangka mampu menghasilkan 100000 tong minyak mentah sehari untuk kegunaan industri berkaitan. Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Abang Johari Tunopeng berkata, syarikat turut diminta menggunakan teknologi kecederasan buatan AI untuk menghasilkan tangki penanaman alga untuk jangka masa panjang. Jelas beliau adalah perlu bagi Sarawak meningkatkan pengeluaran sumber minyak mentah dari alga sebagai alternatif untuk sumber bahan api. In this process you must use modern equipment where AI can read what is the proportion of your resin in order to produce the type of tank that is needed to produce algae. Dia pun tak boleh sembarang kerana kalau tidak, sunlight tak boleh masuk. So this one normally, AI can help you. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas lawatan ke tapak penanaman alga di Kuching. Bahagian Bidulu memerlukan hospital kedua berikutan peningkatan populasi penduduk dan aktiviti ekonomi yang pesat di bandar tersebut. Timbalan Premier Sarawak Dato Sri Dr Sim Kuiah berkata, hospital sedia ada tidak sesuai untuk diperbesarkan kerana faktor tanah dan topografi iaitu tanah tinggi. Beliau yang juga Menteri Kesihatan Awam, Perumahan dan Kerajaan Tempatan menjelaskan pihak Hospital Bintulu telah berbincang dengan Lembaga Kemajuan Bintulu PDA serta Jabatan Tanah dan Survei berkenaan tapak yang sesuai. Katanya lagi, Hospital Kedua Bintulu diperlukan lebih-lebih lagi selepas berdepan dengan pandemik COVID-19 dua tahun lalu. Beliau berkata demikian pada perasmian Cardio Pulmonary Assessment Suite di Hospital Bintulu. Datuk Seri Dr. Sim menambah kerajaan Sarawak juga komited untuk merealisasikan pembinaan hospital kedua terbabit meskipun ia merupakan tanggungjawab kerajaan persekutuan. Dalam pada itu, beliau memberi jaminan bahawa kerajaan juga akan berusaha mendapatkan autonomi kesihatan yang termaktub dalam hak di bawah Perjanjian Malaysia 1963 MA63. Seramai 3,000 masyarakat Dayak bakal berkumpul di Kuching dengan mengenakan pakaian tradisional masing-masing untuk menyertai perarakan niti daun peringkat negeri yang berlangsung pada Sabtu ini. Menteri di Jabatan Premier Sarawak, Dato' John Siki Tayai selaku pengerusi jawatan kuasa pengelola acara niti daun berkata, ia melibatkan sebanyak 91 kontijen daripada pelbagai organisasi termasuk Persatuan-Persatuan Kebudayaan Dayak, veteran angkatan tentera serawak atau bujang berani daya dalam sidang media di Kuching, beliau berkata perarakan sejauh 600 meter itu juga bakal diserikan dengan penyertaan daripada rakan serumpun di negeri jiran yang diwakili Persatuan Kadazan Sabah. Menurutnya lagi, Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tunopeng dan Timbalan Premier Datuk Amar Douglas Ugambas Embas dijangka hadir menyempurnakan program berkenaan. Perarakan yang diadakan sempena sambutan perayaan hari gawai itu akan bermula kira-kira pada pukul puluh petang di pekarangan bangunan Tun Jugah dan berakhir di tebingan kucing iaitu di jambatan Darul Hana mula diperkenalkan kepada masyarakat awam pada tahun 1993 perarakan yang secara tradisinya dilakukan oleh para pahlawan serta wanita-wanita kaum Iban suatu ketika dahulu merupakan upacara membersihkan laluan bagi menghalau roh jahat dan unsur-unsur jahat mengikut kepercayaan masyarakat berkenaan Penerbangan terus antara Kuching Pontianak dijangka disambung semula penghujung tahun ini. Konsul General Republik Indonesia di Kuching, Reden Sigit Widjaksono berkata, perbincangan telah diadakan dengan pihak berkaitan, terutama Kementerian Luar dan Kementerian Pengangkutan Indonesia mengenai penerbangan tersebut yang dihentikan semasa pandemik COVID-19 lepas. Indonesian side, of us through our Ministry of Foreign Affairs and of course the Ministry, concern, ministry of uh, Transport. And today, actually, we have our director from Ministry of Tourism and Creative Economy as well. Yeah, and uh, I believe that uh, all the related ministry will uh, raise. This issue, yeah, and hopefully in the near future we we expect around before this year end will be realized. Menurut beliau, perbincangan dengan Kerajaan Serawak menerusi Kementerian Pengangkutan juga telah diadakan sebanyak empat kali bagi mengembalikan semula penerbangan itu yang mendapat sokongan syarikat penerbangan AirAsia. Asia. Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin pula berkata, Kementerian beliau menyokong penuh pengoperasian semula penerbangan tersebut dan masih menunggu kelulusan dari Kerajaan Indonesia. Kedua-dua pihak menyatakan demikian selepas menyambut penerbangan sulung Jakarta Kuching di lapangan terbang antarabangsa Kuching. Menurut Datuk Sri Lee, penerbangan terus antara Jakarta Kuching diyakini akan membuka peluang lebih besar kepada sektor pelancongan dan perniagaan di Sarawak dan Indonesia selain menyediakan perkhidmatan pengangkutan yang lebih kondusif kepada pelancong kesihatan. Sementara itu, penumpang yang ditemui menyambut banyak usaha mewujudkan penerbangan terus tersebut. This is very good for us. Before we have to transit for three hours in the plane Kuala Lumpur. Then now have a direct flight. We are so happy. Sangat sangat bagus, sangat membantu, sangat menyenangkan. Karena orang-orang dari Jakarta dengan mudahnya dapat sampai dalam beberapa jam sampai ke Sarawak. Setiap tahun selalu kucing. selalu. Pakai Lion Air, enggak enggak tentu. Kalau ke Jakarta sekali ini siapa pakai ini. Karena ada promosi dia. Hmm, bagus bagus. Penerbangan Jakarta Kuching menyediakan perkhidmatan tiga kali seminggu pada setiap Selasa, Kamis dan Sabtu. Penyelarasan penugasan di antara kontraktor Leboraya Borneo dengan Jabatan Bekalan Air Luar Bandar Sarawak amat penting bagi memastikan sebarang kerja yang dilaksanakan tidak menjejaskan kehidupan harian penduduk di kawasan sekitar tempat pembinaan. Menurut Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak, Datuk Julaihi Narawi, beliau mahu koordinasi di antara kedua pihak perlu kerana kedua pihak lebih mengetahui tentang keadaan di lapangan. Beliau juga mengarahkan sebarang kertas kerja yang diperlukan di antara kedua pihak dipercepatkan urusannya supaya kerja yang ditapak projek dapat dilaksanakan segera. Pihak Penbunyu boleh disiapkan kerja-kerja yang telah ditugaskan pada masa yang sama bekalan air kepada kawasan sekitar tidak terjejas. Jadi yang penting di sini ialah koordinasi among all the parties. Beliau berkata demikian pada sidang media di Sarike. Mengenai kes pipe utama ke Sarike yang pecah disebabkan kerja pembinaan di Lebuh Raya Pen Borneo petang Rabu lepas, beliau memaklumkan pihak kontraktor telah menyiapkan kerja bayar pulih pagi semalam. Dalam pada itu, beliau turut meminta kontraktor yang menghantar air kepada penduduk terjejas akibat gangguan bekalan air memastikan air yang dihantar ke penduduk betul-betul bersih. Ini berikutan aduan daripada pemimpin masyarakat di kawasan Sarike mendakwa pernah menerima air yang kekuningan daripada pihak kontraktor yang diarahkan menghantar bekalan air kepada mereka. Baik, Polis Sarawak akan melaksanakan penutupan dan lencongan jalan di beberapa lokasi sekitar pusat Bandaraya Kuching bersempena perarakan gawai daya atau niti daun yang akan berlangsung pada Sabtu ini. Pesuruhjaya Polis Sarawak Dato Muhammad Azman Ahmad Sapri memberitahu antara jalan ditutup dan dilencongkan ialah Bulatan Seri Aman Susur Masuk Jalan Padungan, Bulatan Seri Aman Susur Masuk Jalan Abel, Lampu Isyarat Jalan Abel, Jalan Petana dan Jalan Padungan Jalan Bukit Mata. Ia juga akan melibatkan Jalan Wawasan, Lebuh Wayang, Jalan Carpenter, Jalan All Court House, Jalan Ku Hun Hiang dan Jalan Gambir Jalan Power. Beliau berkata, penutupan dan lencongan jalan akan dilakukan hari ini bermula dari 4 petang hingga 5 petang dan pada Sabtu bermula 10 pagi hingga 5 petang. Sehubungan itu, orang ramai yang ingin berkunjung ke perarakan berkenaan dinasihatkan meletak kenderaan di kawasan yang telah ditetapkan. Kawasan tersebut ialah bangunan Saujana, medan letak kereta pusat beli-belah Plaza Amerika, Reservoir Park, Taman Budaya, bangunan Medan Pelita, sekitar bangunan Tun Jugah dan medan letak kereta Top Spot. Datuk Azman berkata keperluan penutupan dan lencongan jalan bergantung kepada keadaan semasa yang difikirkan sesuai berdasarkan penilaian aliran trafik oleh pegawai polis yang bertugas katanya seramai 289 pegawai dan anggota ditugaskan bersempena program tersebut Kesedaran orang ramai terhadap penerimaan darah menunjukkan peningkatan baik setiap tahun. Ini menunjukkan tahap keprihatinan yang tinggi terutama sekali dalam kalangan miri khususnya dan Sarawak amnya. Pengarah Hospital Miri Dr. Jack Wong Siu Yu berkata dengan permintaan darah meningkat kerana beberapa faktor seperti pertambahan penduduk dan perkembangan teknologi perawatan kesehatan, Tabung Darah Hospital Miri telah mensasarkan 10,000 orang penderma pada tahun 2023. Katanya pendermaan darah secara tetap adalah penting untuk memastikan bekalan darah mencukupi dan selamat bagi memenuhi keperluan pesakit yang memerlukan transfusi darah. Beliau berucap pada peras kerasmian sambutan Hari Penderma Darah Sedunia 2023 peringkat wilayah utara Sarawak di Miri. Jelas beliau mengikut statistik penderma darah di Hospital Miri pula, kutipan terus meningkat dengan jumlah penderma seramai 7,379 orang pada tahun 2021 kepada 9,122 orang pada tahun 2022 yang mana 70% daripada mereka adalah penderma darah tetap atau regular donor. Penglibatan agensi kerajaan swasta serta persatuan dan lainnya dalam melaksanakan kempen penderma darah secara tidak langsung menunjukkan sifat kebersamaan dan komitmen dalam mendapatkan bekalan darah yang mencukupi. Bersempena sambutan Hari Penderma Darah Sedunia 2023 ini, beliau turut menyampaikan beberapa kategori anugerah iaitu penganjur kutipan tertinggi derma darah, penganjur kempen derma darah paling komited dan penganjur komitmen tinggi membantu tabung darah mendapatkan darah. Turut diberikan anugerah bagi para penderma komited dengan beberapa kategori iaitu anugerah penderma darah lelaki, penderma darah wanita, sumbangan derma darah staf dan red blood donation. Baik saudara, paparan itu tadi mengakhiri berita pagi Sarawak edisi Jumaat 16 Jun. Seterusnya ikuti Selamat Pagi Malaysia selepas ini bersama Ridwan dan Zaleha Salam Malaysia Madani.